di Kelantan, Syiah ada mahat Syiah di Kelantan. Dia ada mahat untuk berkeluar dia punya produk budak-budak Syiah. Tap lah internet, tulis Syiah Malaysia, tengoklah budak-budak umur 14 tahun duk menyanyi. Lagu dia sedap. Lagu dia sedap. Lirik dia tu masuk dengan orang Melayu. Dia duk pukul dada. Ali, Ali, dahsyat. Dahsyat tu. Di Gombak, yang tu cerita di Gombak. Jakim tangkap. Jakim tak boleh buat apa. Dia main law. Tu kalau kata dia salah, buktikan dia salah. Jakim, Jakim tidak ada pakar. Tak ada. Kita tak ada orang. Tak ada. Lepas itu kita kena berhati-hati dengan mazhab yang begini besar. Lepas itu saya kata politik adalah ruang yang sangat bagus untuk Syiah. Saya bercakap dengan tag inilah di satu surau kepunyaan, minta maaf saya sebut nama, dipegang oleh orang PAS. Bila saya cakap tajuk Syiah ni, orang PAS yang pegang surau tu keluar-keluar, dia kata, "Ustaz, lagi bahaya daripada Syiah pun ada. Ustaz cakap tadi Syiah tu bahaya, tapi lagi bahaya daripada Syiah pun ada." Saya kata, "Apa dah?" Dia kata, "UMNO." Ayah tak boleh pikir lah cakap macam tu. Don't play with me lah. Jangan cakap macam tu. Jangan cakap lagu tu. Ini akidah. Ini akidah. Macam mana hang kata dia lebih bahaya daripada kawan-kawan kita masuk UMNO? Macam mana hang kata dia lebih bahaya? Hang letak satu calon, calon tu confirm dia Syiah. Apa ada dalam hati dia? Masa hang nak pangkah dia tu, hang nak pangkah calon tu, hang letak satu calon, calon itu Syiah. Calon itu Syiah. Masa kita nak pangkah calon Syiah ni, dalam hati dia ada Aisyah itu perempuan jalang. Hang gamak pangkah orang yang ingat lagu tu dekat Ummahatul Mukminin. Hang gamak. So bila hang cakap pasal Syiah, hang jangan melawak, hang jangan main-main. Ah, yang bagi pelingkup negara ni bukan Syiah Ustaz, UMNO. Hang jangan cakap macam tu. Hang jangan cakap macam tu. Hang pergi tanya dekat dia tengok, apa kedudukan Aisyah? Dia kata bini Nabi. Hang pergi tanya kat Syiah tengok, apa kedudukan bini Nabi? Jalang. Kata Imam Syafi'i, la la salla khalfa rafidhi. Jangan semayang di belakang Syiah. Jangan semayang belakang Syiah. Syiah ar-Rafidi millatun. Rafidi ini, Syiah Rafidi ini satu agama. Takhruju min millati Muhammad, yang keluar daripada milah Muhammad, agama Muhammad. Syiah satu agama yang keluar daripada agama Muhammad. Siapa kata Imam Syafi'i kata? Macam mana kita nak pakai? So, mesti you hati-hati lah. Jangan cakap kerana permusuhan kepartian, tapi kita cakap di atas dasar akidah Ahlus Sunnah. Bukan bermakna saya musuh dengan kawan-kawan kita, tidak. Tapi saya tidak setuju bila orang kata lebih bahaya daripada Syiah pun ada. Saya tidak setuju. Kerana kalau kita kata, saya bagi contoh, I'm sorry if my statement is buat you tak puas hati lah. Saya nak bagi contoh. Kerana bila saya bercakap hal Syiah ini, saya selalu ditentang oleh orang PAS. Orang PAS tentang saya selalu. Sorry, member-member Muslim, saya menghadapi masalah yang teruk dengan orang PAS. Dia pun yang tentang saya. Sampai dia tak bagi masuk mengajar surah. Dia tak bagi mengajar. Bahkan dia bagi saya dua syarat nak mengajar. Yang pertama, yang ustaz boleh mengajar sunnah. Kalau saya nak mengajar, mengajar sunnah. Oh, saya kata, baguslah. Tapi yang kedua, mesti maki UMNO. Itu syarat dia. Tak apa, saya terima. Tapi saya tak maki lah. Saya kata je.